Aunty datang lagi lah. Aunty tak borong lagi ke? Eh, korang. Tahu tak tak umur Aunty ni berapa? Umur Aunty ni 80 tau. Dia bawa acara ni semalam nanti sebab banyak gila. Ya, 80. Nampak tak? Dia repeat lagi hari ni sebab dia memang pakai elok weh, nampak? Nampak tak? Dia puji kakak-kakak semua hilang. Ah, Nana, nak baju tu dapat. Okay, thank you so much. Nampak tak diorang? Datang sini repeat lagi apa diorang pakai tu elok. Ah. Ya, umat tu pas. Banyak Aunty datang dah beli. Hari datang lagi. Dia bohong lagi. Sebab apa? Sebab saya pakai elok. Saya tak takut. Terus tu lambat sangat. Dia bohong habis. So, korang tolonglah. Bohong cepat-cepat. Aunty pun bohong korang. Semalam dia datang. Hari dia datang. Tapi pinggan kat saya kena sengit. Memang macam tu. Event kat KL bila? Event dekat KL 29 sampai 1. Kau memang bukan kerusakan ni. Semalam Aunty bohong juga kan? Borong lagi ni. Betul. Semalam, semalam Aunty ni 9 lebih kan? Semalam beli 9 lebih. Hey, nampak tu. Gila. Anak kata Aunty tak boleh tidur malam kan semalam? Yes. Apa Lima tadi? Lima enam. Lima kosong je. Okay. Terima kasih Aunty Sapa. Besok tak lagi eh. Sudah pula Aunty esok. Aunty tak nak kan Aunty bawa plane. Korang tengok Aunty ni pun support kat Sarah sampai tahap macam tu. Ya, semalam dia beli semua dekat 1000 sebab dia pakai memang elok. Lepas tu dia kata takut habis nanti nak dapatkan result takut lambat habis. Sebab result kan lambat selalu kan. So dia terus bohong lagi. Hari ni dia bohong sangat-sangat lagi. Ah, nampak? Thank you, Aunty. Tak ada, dia orang JB. Bukan Singapura, JB. Dia JB. Ya, korang. Malah Aunty datang. Okay, terima kasih. Terima kasih, thank you. Amin. Tapi Aunty 80 pun masih kuat lagi. Ha. Tapi kan macam orang semua tu pun ada rezeki, semua orang ada. Ya, betul. Thank you, Aunty. Masih kuat. Okey korang, yes betul, cepat tekan mic kuning sekarang. Siapa lagi bertekan, sila tekan sekarang. Ah, you all jangan leka-leka tau. Nampak dia orang sangat-sangat supportive. Sangat-sangat supportive. Nah korang, tekan mic kuning sekarang. Buffet. Buffet, okey dah letaklah beg balik. Buffet kat bawah. Yep. Hello semua. Ah, kak masih ingat kak betulin kak. Ah, kak masih ingat kak. Tak bawa pen aja, pencil aja kak. Thank you so much. Haa, Aunty tu tadi dia nampak macam nak nangis. Lepas tu Sarah tengok dia pun Sarah macam nak nangis. Lebih baik aku peluk. Nanti sama-sama nangis.
Nanti sama-sama nangis. Bukan sebab aunty tu dia, mungkin dia tahu cerita kita, mungkin dia tahu cerita akak. So akak tengok dia tadi macam nak nangis, aku pun nak nangis lah sebab baik aku peluk. Sama-sama nak nangis. Aku lagu yang tu tak sampai hati pula, tapi bila dia ada bayar pula, eh hey, boleh kawin lagi ni. Masih pencet. Tak, anti tu dia macam nenek Sarah. Macam nenek Sarah. So Sarah pun macam sedih juga. Kita pagi sekolah. Kita nak jam, kita nak awal. Saya tak boleh tengok. Saya tak boleh tengok kalau orang-orang tua. Nanti saya sedih, saya pun nak nangis. Saya tak boleh tengok orang tua. Saya sangat-sangat hormat orang tua. Saya tak boleh tengok orang tua, nanti saya sedih. Ha, saya nak nangis tadi sebab makcik tu, aunty tu dia sangat support saya. Saya nak nangis, dia pun nak nangis tadi. Ha, gitu. Ha, macam itulah. Eh, ya Allah. Ya Allah, ada kat sini juga. Menjual juga ke? Ha? Oh, ya Allah, sama air raya sama puasa. Hari tu daripada Suntec terus pergi expo eh. Expo ramai orang. Expo better kan? Dekat Suntec tu, itulah. Dekat tengah-tengah. Ha. Sama berpuasa, sama air raya. Mega Raya kat mana eh? Kita tak sempat sebab kita ada dua booth dekat KL. Jadi nak berlari ke sana ke sini. Kita pun join Absolute Fest juga dekat KL. Lepas tu kita join Stylo Fest. So dekat Singapura dah tak sempat dah. Ha. Ah, insya-Allah nantilah nanti. Ha. Bye, selamat raya. Orang yang tengok anak nangis. Siapa tu? Kakak tu dia setiap kakak tu kita dah dua tiga kali dah jumpa dia dekat Singapore punya booth. So kita orang terus dah jadi kawan dah. Kita orang support lah macam tu. Siapa yang pergi event semua kita support each other macam tu. Awak beli barang saya beli barang awak macam tu lah. Kan? Okay, kita tengok tadi hijrah. Okay? Hijrah ruh dengan hijrah turquoise. Sekejap, dekat beg kuning ada lagi tak bawal plain? Ada kan? Ah, you just sold out dah? You just sold out. Tasha. Okay, hijrah tinggal hijrah ruh tinggal tiga dengan terkos tinggal enam lagi. Ada enam lagi ya. Dia macam ni, bila kita support each other,
kan, sama-sama berniaga. Allah akan buka rezeki kita lebih luas lagi. Lepas tu bila kita sedekah, Allah luaskan lagi kita punya rezeki. Lepas tu bila kita bersedekah dengan mak bapak kita, dengan especially dengan family kita, jangan kedekut. Walaupun kita bagi mak kita, bapa kita dapat RM50 pun dah okey dah. Okay. Thank you. Boleh. Nana dah nak semput dah. Cantiknya depan-depan ni. Thank you so much. Thank you. Selamat puasa. Lepas tu Sarah nak share dengan korang tau. Alhamdulillah. Alhamdulillah sebab apa nama dia? Sebabkan korang support Sarah jap. Thank you. Dan Sarah nak share dengan korang berita baik tau. Berita baik sebab korang support Sarah, korang beli produk Sarah. Beli Arashi. Sarah berjaya buatnya. Pertama kalinya Sarah belanja, Mama dengan Baba Sarah pergi umrah pada bulan 5 ni. Pada 3 Mei ini. Dulu Sarah tak boleh buat. Apa dia? Dulu Sarah tak boleh buat. Tapi sekarang Sarah boleh buat. Disebabkan korang juga. Jadi kepada korang semua yang support apa semua, korang pun dapat pahala juga. Sebab dengan duit korang juga, jangan sedih. Sebab dengan duit korang juga, Sarah boleh hantar Mama dengan Papa Sarah pergi umrah menggunakan duit Sarah sendiri. For the first time. Pada 3 Mei ini dengan apa? Hai! Dengan apa? Dengan Kak Linda. Kak Linda dia pergi 3 Mei ni. Jadi Kak Linda yang akan jaga Mama dengan Baba Sarah. Hari tu Sarah hantar adik Sarah. Ni Sarah hantar Mama dengan Baba Sarah pergi. Alhamdulillah. Tak ada apa yang lebih, tak ada apa yang lebih mengembirakan Sarah bila Sarah dapat membahagiakan mak bapak. Dia dapat membahagiakan mak bapak kita sebab kita tak akan boleh balas jasa mereka. Thank you so much korang. Thank you so much. Alhamdulillah. Sedih, saya sedih. Jangan nangis. Terima kasih tau. Terima kasih. Jangan nangis. Tapi sekarang ni nak bagi tahu dekat korang, Kak Linda punya travel agency, okay, Insta Travel memang tengah buat diskaun. Memang tengah buat diskaun. So korang kena support Kak Linda. Sebab rasanya apa nama dia? Kak Linda akan buka lagi satu kapal. Saudi Airlines rasanya. Okay, jangan nangis ya. Jangan nangis. Nanti Sarah pun nak nangis juga. Tak boleh, ramai orang lalu kat depan ni, tak boleh. Tekan senyum. Thank you so much. Apa dia? Sihat, alhamdulillah.
sihat. Kejap ya, kejap ya. Okey. Boleh buka mak, buka lemas. Okey. Buka serapa ya. Thank you so much. Thank you. Sehat. Sehat. Puasa. Puasa. Ah, pukul 7 suku. Okay. Selamat raya. Selamat raya, selamat raya. Esok sampai esok eh. Ha ah. Macam ni kalau habis saya cari stokis kat Johor. Ada, kita ada stokis kat Johor. Selalu. Ha ah. Boleh dekat apa kita punya ah, belum bayar lagi. Tolong setuju. Tolong ambil nombor telefon kakak ni, takut kalau habis. Okey. Ha ah. Thank you so much. Okay, okay. Thank you very much. Thank you for support. Sampai pukul? Sampai pukul 2 pagi. 2 pagi. Sampai pukul 2 pagi juga. Ha, betul. Barang tu sampai 2 pagi. Ah, kita tukar-tukar. Esok pagi pukul apa bukan? Pukul 10. 10. Esok 11. Okay, bye-bye. Selamat raya. Selamat raya. Selamat puasa. Selamat puasa. Okay korang, ada sesiapa nak tekan beg kuning lagi tak? Kita nak apa? Lah end live. Rasanya nak dekat 2 jam dah. Kan? Nanti lepas kita sambung live lagi ya. Dah pukul 5:30 dah. Oh, daripada pukul 4 tadi ya. Tadi kan korang kata dah pukul 4 kan, dah 1:30. Yuk. Ambil tahu nak kat mana? Ada tempat lain? Korang tak nak buka ke bawah, nak buka lain eh? Ha? Tengok lah tengok. Haa, okey. Saya dah beli dengan saya dah saya jadi lapar dan penat pula. Menggigil kejap. Okey. Eh, Yuja dah habis eh? Alright, habis ya. Habis. Okey, Yuja dah sold out. Lepas tu Hijrah series ada lagi sekejap ya. Group. Group tinggal lagi 3. Itulah korang pun nak pergi masak kan. Okay. Bye korang.